You literally see enemy and you didn't shoot. What is wrong with you? Dia dah nampak enemy kan? Dia kan? Tak layan bodoh. What? What's that? Gak bisa bang, di sniper nanti. Mama caller. Okay. Okay, mami. Tengah le. Oi, dia ambil barang mak dekat parking. Oh, wahoo. Fire in the hole! Fire! Lo, bangak! Kena dengan buta lah Mat. Buta yang 39. Kenapa abang ke pistol sayang? Pistol tak kuat. Kau reload je lah gun kau tu dulu. Member bukan low pun. Memanglah kau mati. Aduh, baru main semalam ni like. Main tu betul-betul lah teammate. 95, 10. Dah lah aku malas layan korang. Aku rush aku kena bomb baik. Aku tunggu dulu baru aku rush. Okay, okay. Lepas kita balik bomb kat tengah nanti ads besar ya guys. Sebab semua duduk tengah. Fire in the hole! Fire in the hole! Nampak tak? Ads besar.
Yes, bye. We won. Go. Spoke out.